muat. Jabatan Pendaftaran Negara JPN membuat laporan polis berkaitan isu penularan gambar sekumpulan warga asing di JPN Putrajaya. Kononnya bagi mendapatkan status warga negara. Timbalan Ketua Pengarah Operasi JPN Jasri Kasim berkata, laporan dibuat untuk siasatan lanjut kerana penularan gambar itu boleh menggugat ketenteraman awam dan merosakkan keharmonian negara. Katanya JPN memandang serius isu berkenaan kerana dengan penularan gambar terbabit, ia secara tidak langsung menyebabkan kekeliruan kepada orang awam. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas membuat laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah Putrajaya hari ini. Jasri berkata antara perkhidmatan dibuat pelanggan itu termasuk permohonan kad pengenalan dan kelahiran selain tidak terhad kepada permohonan kewarganegaraan sahaja. Selain daripada itu, laporan ini juga untuk menjelaskan kepada orang awam bahawa isu yang ditularkan itu adalah tidak benar dan sekali lagi penyebaran ini patutnya dihentikan sejak mendalah.